sallallahu ala Muhammad. Jadi anak yang solehah. Ya. Dan ada nama? Apa namanya? Medina Sofia. Panjang namanya. Ini merupakan program kerjasama antara Jabatan Agama Islam dan Majlis Agama Islam Melaka dengan Hospital Melaka dan juga hospital daerah-daerah negeri yang lain. Pihak Jabatan Agama Islam dengan kerjasama MAIM telah menyediakan sebanyak 70 cenderahati bayi dan ia telah pun diagihkan di Hospital Melaka 45 cenderahati ataupun hamper, Hospital Lor Gajah 5 hamper, Hospital Jasin 5 hamper, Hospital Pakar Putra sebanyak 15 hamper. Dengan adanya program sebegini, kita berharap bayi-bayi yang dilahirkan bermula selepas maghrib, selepas maghrib semalam, 12 Rabiul Awal 1444 Hijrah, akan kita raikan sebagai bayi yang Quratu Ayun. Bermaksud menjadi, maksud apa dia Quratu Ayun ni, adalah bermaksud menjadi anak-anak yang menyejuk mata, sentiasa mengembirakan hati ibu bapa, mempunyai peribadi mulia dan sentiasa menjadikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan terbaik ataupun role model sepanjang zaman. Semoga hari ini ambil barakah jadi anak-anak yang soleh dan soleha. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.